Okay guys, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum, salam sejahtera, salam bahagia, salam hari raya ketiga kan. Alright. So, ada satu team tu memang betul lah kan. Memang kita tengah menyambut hari raya Syawal yang ketiga. Dan dia pun tercedok juga kena 3 biji dengan Atalanta. So, team mana adalah team Liverpool lah kan. Nah, so harap fan-fan Liverpool teruskan untuk memberikan senyuman manis di hari raya. Maaf zahir dan batin. Salam 3-0. Okay guys, alright. So harap ini tidak menspoilkanlah untuk mood anda beraya di hari raya. Jangan tak keluar rumah, jangan tak keluar rumah. Kita hari raya kena pergi rumah member-member guys lah kan. So jangan tak keluar rumah lah kan. Okay. So guys, macam biasa kita ada berita happy. Kalau tengok kita punya subscriber, alhamdulillah guys, dah mencecah 69,000 69,092 lah kan. Okey, capai 70,000 subscriber giveaway eFootball coins jalan. Simple. So yang mana belum tekan button subscribe, cepat-cepat tekan. Okey, kita capai target 70,000 subscriber giveaway eFootball coins jalan lah kan. Okey, so cepat-cepat tekan. Yang mana belum tekan, ringankan tangan anda di hari raya ini untuk tekan button subscribe, support kita punya channel lah guys. Alright. So untuk hari ni saya akan explainkan sedikit lah. Okey, dah ada sedikit banyak yang saya akan explainkan. Yang mana Konami telah pun keluarkan ada dua manager terbarulah. So Konami telah keluarkan dua manager baru yang boleh katakan ramai yang mungkin teracun, dan saya sendiri pun telah pun diracuni. Okey, sebelum tu kalau awak tengok untuk bahagian Shopee ni kan, okey. Shopee untuk bahagian Match Pass, untuk bahagian Match Pass ni Konami telah pun keluarkan ada dua lah sini. Untung FN Liverpool mat 500 di eFootball coin ada Szoboszlai. Okey, so sini kita ada Lukman lah kan. Nasib baik dia letakkan yang Szoboszlai tu dekat bawah mat. Kan. So dia letakkan Szoboszlai dekat atas, so jimatlah coin korang lah kan. Maybe korang kena ambil 500 ni kan. Okey, so siapa FN Liverpool yang mana tak pernah merasa lagi untuk mendapatkan Szoboszlai ni, okey, so boleh merasa dengan harga 50, maksudkan saya 500 eFootball coins dengan berharga lebih kurang dalam RM20 lah, RM20 akan dapat dia untuk Szoboszlai lah kan. Okey, so untuk hari ni racun untuk kali ni guys. Okey, so apakah racun untuk kali ni? Seperti yang korang sedia maklum semalam saya dah explain. Okey, so kalau awak tengok untuk bahagian Shopee ni betul, kita ada dua lah. Kita ada dua manager dekat sini lah kan. Okey, so sebelah kiri kita ada seorang manager itu Pep Guardiola, dan sebelah kanan kita ada Xabi Alonso, unbeaten in the house lah kan. Okey, so sebelum saya borak ni, borak dulu ke macam mana? Okey, borak dulu lah kan. Okey, so kita ada dua. Kita ada dua lah kan. Okey, so sebelah kiri. Okey, so kalau awak tengok sini, Pep Guardiola ni boleh dikatakan limited edition. Okey, so kenapa limited edition? Sebabnya sekarang ni Pep Guardiola ni dia jadi manager of Manchester City. So korang tak dapatkan untuk coach Guardiola ni, memang tak ada lah kan. Pasal MC tak ada link. So kalau awak tengok ni, season ni dia ambil 13 sehingga 14 lah kan. Okey, so untuk season ni, dan waktu tu Pep Guardiola dia jadi manager of Bayern Munich lah kan, waktu 2013 sehingga 2016. So waktu yang dia jadi manager lepas Barcelona lah. Okay, so untuk Barcelona yang untuk yang tu waktu 2007 sehingga 2008. Okay, yang Barcelona B tu, and then Barcelona yang 2008 sehingga 2012 lah. Okay, so lepas tu Bayern Munich, and then sekarang ni iaitu Man City lah kan. Okay, memang boleh katakan untuk mula-mula ni memang ini merupakan limited edition lah. So siapa fan MC kena belilah. Siapa yang rasa memang darah Manchester City tu mengalir dalam darah dia, kena beli mat. Kan, sebabnya dia ni limited edition. Dia limited edition lah kan. Okey, so seterusnya Xabi Alonso. Saya mat Xabi Alonso ni memang saya dah banyak kali borak lah kan member ni kan. Korang boleh imagine tak, seorang manager mat di zaman-zaman sekarang ni kan, zaman ketandusan yang memang tak tahu nak cakap lah kan. Okey, 42 game unbeaten, belum kalah. Belum kalah Xabi Alonso lah kan. Ini yang saya sangat takut. Takut kenapa? Sebabnya nanti klub apa ni, klub nak keluar daripada Liverpool. Takut-takut member ni teringin lah nak jadi coach belah sana lah kan. Pasal dia pun pernah main untuk Liverpool lah kan. Nah, so untuk Xabi Alonso memang banyaklah team yang dia pernah main. Okey, contohnya macam Liverpool, Real Madrid, Bayern Munich dan sewaktu dengannya lah kan. Okey, so untuk iconic KP pun saya dah ada semua version lah kan. Okey, dan akhirnya disumpah jadi untuk versi Real Madrid sahaja guys. So bila saya nampak tu memang saya dah teracun gila bila kan. Pasal memang member pun tengah hot sekarang kan, unbeaten dengan sekarang ni. Okey, so kalau awak tengok sini, kedua-duanya harga 500 eFootball coin. So boleh katakan 500 ni dalam RM20 lebih lah. Dalam RM20 lebih lah kan. Okey, so siapa fan
Tiki Taka. Siapa yang minat Tiki Taka boleh untuk ambilkan Guardiola. Dan siapa yang minat macam gameplay lebih kepada quick counter, boleh ambil Xabi Alonso. Saya, itu yang saya kena racun nak Xabi. Dah lah keluar Xabi Alonso kan dengan season unbeaten. Keluar pula quick counter lah kan. Okay. Dan ada kelebihan untuk Xabi Alonso ni. Dia punya kelebihan adalah acceleration. Okay. So saya harap korang dapat take note eh. Acceleration dengan speed lain. Speed adalah kelajuan. Acceleration adalah pecutan. Pecutan ni macam kalau korang main game kereta kan, dia ada nos, turbo lah kan. Itu orang kata pecutan lah. So dia punya speed, kelajuan. Okay, saya akan explain lepas ni insyaAllah, right. So dia hadir kalau tengok untuk bahagian sini. Okay, korang boleh tengok lah product detail lah kan. Okay, bahagian bawah ni banyak lah dia punya detail bla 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 sini. Okay, and then dia ada kelebihan. Dia ada kelebihan. Okay, tengok sikit lah kan. Okay, dia kita akan dapat free. Kita akan dapat free untuk bahagian sini. Kita ada ESP 4000 lah, training program sebanyak 10. Dan kalau tengok Xabi Alonso, dia hadir dengan quick counter. Okey, macam saya katakan tadi kan, memang saya nak ambil lah. Memang saya nak ambil. Sebab Xabi Alonso kan, dia kalau ikut logik, tak ada link mat. Bayer Leverkusen tak ada link lah kan. Ha, Grimado memang tak ada link. So, dia keluar dengan under of Spanyol lah. So, Alhamdulillah, bersyukur lah kan. Okey. So, kalau tengok sini, ha, dia punya team memang unaffiliated. Ya Allah, kucing aku mat. Eh, tak bagi makanan lagi mat. 10.53 eh, lewat dah ni. Kucing saya mat. Kesian je lah kan. Okey. So, dia hadir dengan yang player under. Dia dah ketuk. Dah ketuk grey lagi. Sabar tau ha. Tahu. Okey. So, dan dia tambahan dia adalah acceleration lah kan. Okey. Kucing ke benda apa mengganggu mat. Takkan fan Liverpool guys. Alright. So, cantik. Memang saya akan tebus lah untuk Xabi Alonso. And then apa lagi eh. Alright, so seterusnya kalau macam Pep Guardiola ni, okay, korang tengok lah untuk konten dia lah. Nak lebih detail lah kan. Okay, sama juga 4000 training program dia punya 10 ni. Okay, so untuk Pep Guardiola, dia hadir dengan position game 88. 88. And then quick counter rendah sikit lah. So memang apa ni, position ni boleh katakan gameplay macam serangan tu separuh serangan separuh defend gitu lah kan. Macam quick counter ni memang kita lebih kepada serangan. Defend tu macam tak ada kurang sangat, cumanya lebih kepada serangan lah kan. Nama pun quick counter lah kan. Okay, so ni Pep Guardiola, FC Bayern Munich lah kan. Okay, stars player. Okay, macam tengok tadi yang player ni star player lah kan. Okay, Inggris experience point 5 star PV player again during match by 100% lah kan. Okay, dan untuk Pep Guardiola pun ada booster juga. Dia ada booster dia itu type position. Okay, so untuk sekarang ni saya nak tengok sikit. Saya dah tak ingat mana lah kan. Okay, jap kita check balik lah. Alright, so kita check balik. Okay, home sini nak bagi ingat balik lah kan. Okay, so sini terawih. Alright, okay, so ini yang terawih guys. Alright, so untuk manager, kalau tengok sini, okay, inilah Pep Guardiola kan, nama dia Luis Aroman. Kalau tengok sini, position ni sebenarnya macam lebih kurang, lebih kurang 88 kan. I think macam toh lah, lebih kurang sikit lah kan. So maybe orang macam 50-50 lagi nak ambil ke tak nak ambil lah kan. Dan sini pun lebih kurang sama lah kan, Luis Aroman. Macam saya ada dua, yang ni yang 88, yang ni yang 87. So ni quick counter rendah sikit lah. Tapi kalau tengok sini, LBC dengan award dia tinggi. Kalau macam ni, dia berbeza sikit lah. Yang ni 52 tahun, yang ni 50 tahun. Baru perasan, baru perasan lah kan. Okay, and then yang ni yang untuk judging club. Okay, Zetsler paling tinggi dia, quick counter dia 87. And then yang saya beli dulu, Inzaghi. Okay, Simon Inzaghi ni quick counter 85 lah kan. Okay, ni 85. So yang Zetsler 87. Dan yang tadilah yang kita akan buy lah kan. Okay, iaitu Xabi Alonso lah kan. Alright, so dengan lafaz yang paling mula, Bismillahirrahmanirrahim, kita beli sikit lah. Coin tak cukup, coin ada 345. Cukup ke tidak eh? Coin saya jap, saya try check sikit lah. Okay, tapi memang saya akan beli pun. Memang saya akan beli. Jadi kalau macam kita, jap saya try claim sikit coin sini kan. Coin ni kan dia bagi free coin lah kan. 375, 385, 395. Okay, cantik. Sini dah 400 coin lah. Okay, ada lebih sikit. 420 lah kan. Takpelah, 20 tu simpan lah. Buat apa, tak tahulah kan. Okay, so saya belilah dekat Shopee lah kan. Okay, beli dekat Shopee ni. Kalau awak tengok sini, ya, harga dia 500 tu lebih kurang RM20 lah kan. Tapi kalau 550, RM21. So korang rasa berbaloi tu. I think memang berbaloi sebabnya
Harga dia RM500. Memang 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 RM20 jugalah kan. Tapi kalau sebelum ni RM1,500 mat. RM1,500 sekali dengan player yang kita pun dah ada. So I think memang saya rasa memang sangat-sangat berbaloi. Memang racun kali ni memang memang berbaloi lagi. Salah kan. Okey. So kita belilah. Saya akan beli yang lebih sikit. 38 lagi. Okey, saya ulang lagi. Yang mana belum tekan button subscribe, cepat-cepat tekan. Kita akan bagi giveaway sempena 70,000 subscriber giveaway eFootball coins percuma guys. Alright. So cepat-cepat tekan sekarang juga. Okey, alhamdulillah dah complete. Ha, okey, sudah settle. Saya beli yang harga lebih kurang RM38 lah kan. Okey, so dengan lafaz yang paling mulia, bismillahirrahmanirrahim. Seorang manager yang masih lagi tidak kenal apa itu kekalahan, eh. Apa itu erti kekalahan, guys. Ha. Xabi Alonso in the house. Okey, so saya lebih berminat kepada Xabi Alonso lah kan. Okey. Harga dia RM500. Jangan masuk Liverpool lah. Saya dah beli awak dah ni. Saya dah. Tak apa. Awak dah perform dekat Bayer Leverkusen. Okay. Sebagai seorang manager sana. Duduk sana je. Tak nak pergi Liverpool ke apa. Tak payah lah kan. Kan. Okay. Kita beli sikit. Alright. So by the way. Fan Liverpool. Janganlah duduk pasang lagu lain. Eh. Korang pasang lagu raya kan. Pasal lagu raya ni banyak lah kan. Ada Alamat Raya lah kan. Ha. So. Jangan duduk pasang lagu Liverpool kalah, Liverpool kalah. Jangan, jangan, jangan spoilkan mood anda lagi. Okay, so kita beli ya. Harga RM500 eFootball coin. Xabi Alonso in the house lah kan. We hope you continue enjoy eFootball 2024. Kali event yang banyak free-free coin, happy lah kan. Ha, event coin aku pun kena beli, tak pun nak happy lah kan. Okay, dah sold out. Alright, so untuk Xabi Alonso, dah sold out lah kan. Ha, okay, so untuk sekarang kita review sikit lah. Kita review untuk Xabi Alonso. Guys. Alright. Okay, cantik dia. Oh, dia tak ada sini. Okay. Oh, betul lah macam Inzaghi dulu dia player situ lah kan. Alright, dia tak ada situ. Okay, saya tengok sikit lah sini lah kan. Alright. So, untuk sini, kita try check lah. Kita try check. Kita try tukar. Okey, Xabi Alonso ya. Okey, booster ada lambang booster lah. Dia ada lambang booster macam Inzaiman. Lambang booster lah kan. Okey, so saya try sinilah. Okey, cantik. So ini Xabi Alonso. So saya try quick counter lah. Jadi berapa rating, adakah akan berubah ataupun tidak, saya tak sure lah, man. Team Prestai quick counter lah kan. Kalau tak berubah tak apalah kan. Okey, kalau kita tengok sini, saya rasa rating naik lah kan. Oblak pun Rodri masih lagi naik. Saya rasa masih lagi naik guys. Okay, so Rodri. By the way, Rodri saya dah boleh main LMF eh. Pasal saya ada dua position LMF yang saya dapat. Okay, so memang LMF. Alright, so saya rasa rating tak ada berbeza. Memang naik guys. Dia tak ada macam turun ke apa. Itu yang nice lah kan. Okay, so Zico Rashford 100. Alright. Baik, baik, baik. Okay, so untuk game plan sini. Bataglia formation unbeaten lah untuk Farid Farhan lah kan. Okay, so tapi saya dah sedap nak guna Inzai kan. Quick counter 85. Tak apalah, nampak macam mana lah kan. Ha. Kita ni kadang-kadang bila kita dah sayang, kita kena lepaskan guys. Ha. So bye-bye lah untuk Inzai lah kan. Okay, yang ni MF player. Ha. So stamina untuk Inzai saya naik stamina lah kan. Function juga stamina lah kan. Okay. So yang terbaru tadi. Malah aku tak POTW. Hilang mood tengok POTW. Sebenarnya hari ni saya boleh draw POTW. Tapi biarlah kita fokus untuk next draw lah kan. Okay, so manager. So kita tukarlah. Alright, untuk manager Inzaghi ni kepada Xabi Alonso. 88. Okay, sebelum korang tengok rating tau. Okay, untuk rating yang untuk Inzaghi ni memang rating dia tak naik sangat. Okay, macam Rummenigge patut 103 kan. Yang ni Rummenigge 102 je. Okay, so tekan situ. Lepas tu change manager Xabi Alonso. Okay, so confirm. Bismillahirrahmanirrahim. Welcome to my team, Xabi Alonso. Oh my god, rating naik siap. Hui, rating naik tu. Mantapnya. Ini baru sedap. Sedap mata memandang guys. Oh, Mbappe 101, Rummenigge. Wish, baik man. Hernandez. Oh dia. Ini dia sebenarnya. Ini dia sebenarnya. Alright. Money. Okay, manis. Okay. Oh, Adriano pun 100 eh. Haaland. Oh, ini baru sedap eh. Baru sedap mata memandang guys. Ha. Ronaldo 102. Jap. Ronaldo memang 102. Tinggi siap. Ronaldo 102 man. Okay, jap. Saya dah pening nama. Bukankah Ronaldo 101 ke? Sebab saya guna macam saya lebih pada statistik lah kan. Macam racikan Ronaldo ke Kaka ke, saya ambil yang untuk yang racikan sendiri, bukan auto. Kalau auto rating macam Kaka tu 101 lah kan. Tapi tak nak lah, yang ni pun dah sedap lah kan. Kalau tolak jadi macam tak syok lah kan. Okay,
So, padulah kan. Dia tambah dia punya acceleration lah. Okay, acceleration. Okay, sebelum tu saya explain balik kan. Okay. Apa maksud speed dengan acceleration? Dia speed macam ni. Okay, macam Mbappe. Yang ni speed je. Okay, so. Yang tu speed. Kalau macam acceleration ni dipanggil pecutan. So, macam lari pecut lah kan. Okay, macam ni. Gitu guys. Alright, so itulah perbezaan antara speed dan acceleration kan. Macam kalau macam dah dapat bola, okay, player 2-3 belakang, so dia lari sedap sikit lah kan. Dia macam acceleration ni lebih pada nak pecut, orang kata nak ambak bola. So lagi-lagi center back kan, center back memang function lah untuk acceleration lah kan. Itu yang saya minat man, acceleration ni. Okay, so untuk Kylian Mbappe, dia hadir. Bismillahirrahmanirrahim. Agak-agak berapa eh. Ini Mbappe paling saya sayang lah kan. Mbappe yang memang paling laju dalam e-football. Big time pun balik awal. Dia punya appearance 189. Goal 110. Assist pun 66. Banyak eh. Okay, prolific winger. Dribbling 94. Finishing 89. Kepala bu. Buku. Speed 99. Suruh rasa 99 man. Mbappe pecah rekod siat. Mbappe pecah rekod guys. Oh. Ui, padu siap. Speed. Betul lah. Dia auto naik lah kan. Ui, padu ni. Ya Allah. Dah lah Mbappe paling sedap ni. Speed acceleration 99 pula tu, Mat. Unwavering. Ui, baik tu. Chapter. Baik. Okey, jap. Kebiasaannya, bukan kebiasaannya lah kan. Memang saya akan ada Galeno. Tapi saya nak review Henko hari tu kan. Sebab ramai minta Henko. So saya nak try check balik lah Galeno yang saya dapat hall player tu. Okay, ini baru sedap balik nak push division ni. Player skill. Player skill buat play style. Hall player man. Galeno saya tu hall player. Alright, mana dah Galeno saya but, okay, Galeno. Galeno kan 99 kan. Tak tahulah dia di 100 ke macam mana man. Galeno ni. Okay, Galeno. Ambil Galeno. Buanglah yang handku tu. Okay. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Apa malak? Apa ni? Payah sangat ni. Gitu kena marah ke? Malas nak marah-marah ni kan. Raya ni guys. Bukan fan Liverpool nak marah-marah ni. Okay, hall player. Dia Allahu Rabbi. Speed 99. Suruh rasa 100. Ya Allah. Sodapnya. Padu. Ini memang function ke? Memang teramat function. Tengok tu. Speed 101. Suruh rasa 98. Padu teruk. Wow. Memang terbaik. Siapa lagi yang laju? Saya tak ingat dah. Siapa lagi yang laju, Mat? Rashford. Rashford 100. dia auto naik lah kan. Cuma stamina lah. Stamina tak naik. Macam yang saya stamina lah kan. Tak, Mat. Puas hati. Okay, Bisaka. Aaron Wan Bisaka. Dia hadir. By the way, saya dah check tau. Untuk Bisaka Big Ten tu kecewa, Mat. Tackling tak capai 99. Kalau macam capai 99, kena racun. Feature je ni, tackling capai 99. Yang terbaru tak capai. Dia kena capai pun banyak yang tolak lah kan. So, memang the best Bisaka. Bisaka memang saya nak tackling je, guys. Speed 99, suruh racun 86. Okay, manis-manis so, untuk Bisaka. So, siapa lagi ya? Saya try Hernandez lah. So, untuk Hernandez ni, dia hadir. Tu dia center back paling laju dalam e-football. Dia punya acceleration lah ke 98. Defensive fullback. Bukan defensive, extra frontman lah kan. Extra frontman. So memang sedap lah. Okay. Ini auto baik ni. Nak push division ni guys. Okay. Bisaka, Munoz, Huma, Peter Cech lah. Peter Cech situ. Tak sabar eh. Tak sabar lah kan. Saya pun tak ingat lah siapa lagi yang laju eh. Siapa lagi yang laju guys? Ronaldo saya tak laju mana. Tapi Ronaldo pun laju juga kan. Ronaldo finishing gila baby. Kicking power. Acceleration naik 91 guys. Naik juga 91 kan. Okay, manis-manis juga guys. Manis-manis juga lah kan. Haaland acceleration naik sikit lah 80. Haaland ini lebih pada speed lah kan. Kicking power meledak lah kan. Okay, so untuk tell. Allah, 100 lagi. Memang clear abang hang. Padu siap. Padu guys. Memang puas hati lah guys. Okay, memang saya memang kata, saya kata simple. Memang balut. Dias pun capai 100 man. Dias pun capai 100 guys. So memang terbaik lah. Memang satu update yang I think memang korang kena beli. Okay, so kalau tanya saya ulang lagi. Kenapa saya rasa kena beli? Sebabnya satu, dia tengah hot, unbeaten. And then second, quick counter. Ketiga, acceleration naik sampai 100. Okay, acceleration naik sampai 100. And then harga pun bagi saya murah lah kan. 500 lah. Tak ada lah murah lah kan. Tapi okay lah kan. RM20. Bukan RM200. RM200 mahal lah kan. So max rating pun naik. Max rating pun naik clear lah kan. Sekejap. Apa ni sini naik. Tambahkan sikit boleh tak?
Tambahkan sikit lah. Sini pun banyak saya punya 10,000 lah kan. Tambah. Okay, materials baru sedap sikit. Mata memandang, Mat. Wih, padu. Baiklah, guys. Okay, guys. So, itulah saja untuk video saya kali ini lah kan. Okay. So, saya Farvarhan ingin memohon maaf jika ada tersalah silap kata, tersasul bahasa, tersalah informasi. Saya ingin minta maaf yang baik datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala, dan yang buruk tu jujur sekata datang daripada silap saya sendiri. Okey, so kalau korang boleh fikir masalah kan, okey. Adakah korang rasa berbaloi untuk nak beli ataupun tidak, guys? Okey, kalau tanya saya, simple, memang saya kata berbaloi, man. Memang dia ada banyak banyak sangat kelebihan, yang banyak sebab yang korang kena beli. Ya, memang saya kata simple. So korang tengoklah kan, kalau tanya saya, sangat-sangat berbaloi lah. Ha, memang sangat-sangat berbaloi. Neymar secara rasa muka apa, tak ingat. Neymar pun naik 90. Ui, memang padu 90, guys. Ha. Eh, dia naik banyak lagi. Dia naik berapa? Dia tak perasan tu. 87 tadi kan? Sekejap. Neymar 86. Ha. Dia naik 86. 4 naik tu. Booster 4 naik. Gila, man. 4 naik booster. Padu siap untuk Zabi. Belilah memang. Beli lagi Zabi yang longsor, memang beli. Ha. So, tak payah fikir banyak. Kalau ada rezeki lah, ada rezeki dalam RM20 ke, rasa macam boleh spend ke, boleh RM20. Bagi saya memang berbaloi, Mat. Memang berbaloi, Mat. Dengan, weh, berbaloi lah, guys. Ha, memang terbaik lah, guys. Alright, so sini. Eh, yang ni Rodir 100. Eh, yang ni 100. Oh, dia ada. Eh, tak faham lah, Mat. Kenapa Zarud? Yang ni CR7 pun 101. Saya dah kata, Mat. Dia ada yang dia ada ni, tak perasan tu. Kalau ada perasan, tolong betulkan tau. Sebab tu saya kata, ada orang kata sebab raci-raci auto lah kan. Ha, tengok Rodri 101. Ha. Tengok CR7 102. Eh, baiklah, guys. Memang terbaik lah. Memang berbaloi saya sangat, okey. Memang berbaloi saya sangat, guys. Okey, guys. Itulah saja untuk video saya kali ni. Alright, so saya rasa, siapa yang rasa macam tengah fikir-fikir nak beli lagi tu, ha, boleh fikir dahululah kan. Okey, tapi kalau tanya saya, memang sangat-sangat berbaloi untuk korang tebus untuk manager Zabi Alonso. Okey, guys, itulah saja untuk video saya kali ni. Thank you, guys, for watching my video. Thank you very much. Jumpa lagi next video, insya-Allah, bersama saya Farah. Assalamualaikum. Bye-bye, everyone.